Okey, so saya nak try tanpa demo. Aduh. Ada tambahan. Ini kita... sudah tidak adil. Level 0 before kita... Dia mengaku saya level 0. Ini bukan level 0 ni. Air. Kau jangan pakai tangan. Okey. Wow. Ini level 10. Tak boleh. Pernah lah, tak boleh lah. Sudahlah. Suruh dia buat lah. It's not easy lah. Assalamualaikum semuanya. Kita berada di Jalan Masjid dekat dengan kedai kopi RM Santai bersama dengan content creator daripada Shook Eats, Shukri Azman. Apa khabar? Alhamdulillah baik. Terima kasih sebab undang saya. Terima kasih join saya hari ini dalam Jom Try Kerja. You suka fusion food tak? Suka. Sebab sekarang dah macam-macam fusion food yang kita dapat jumpa dekat Singapura. Saya suka cari yang asli sebenarnya. Cuma saya teruja nak tengok fusion food daripada kedai ni, nama dia Zombie Grill. Nama pun dah Zombie Grill, macam seram gitu. Dah pernah try? Pernah dengar tapi belum try lagi lah. So, jangan kita buang masa, kita jumpa Zombie. Zombie Grill. Okey, ini dia Zubri Abdullah, pemilik Zombie Grill. Okey, terangkan apa bentuk makanan, jenis makanan yang Zombie Grill ni beri kepada orang. Okey, jenis makanan yang kita ada ialah western food. Western food dengan Asian food. So basically western food kita campur adukkan dengan makanan lokal lah. Yang paling popular apa kat sini? Yang paling popular setakat ni kita ada platter, ada chicken chop platters, lamb chop platters. Then kita ada tahu goreng juga. Oh, you serve tahu goreng juga eh? Oh, tak perasan. Okey, jadi hari ini Shukri dan saya merupakan pekerja anda. Okey. Jadi you nak kita buat apa? Nak kasih kita cabaran? Kita macam your manpower lah. You suruh je apa kita buat. Boleh tak? Boleh. Okey, kita dah pakai apron ni, kita dah ready Zubri. Jadi apa yang you nak kita buat? You all kena buatkan saya tahu goreng dengan samyang. So satu orang satu ah. Satu orang satu. Okey, bila order masuk then I will tell you what to do. Oh, you tak nak tunjuk kan? You suruh je kita buat gitu eh. Kita akan tengok siapa yang lebih experience lah. On job training. Okey, so saya nak try tanpa demo. Ini keberanian pekerja ataupun pekerja yang memang tak tahu malu. Jadi kita nak cuba juga. Boleh tak? You tak payah demo lah. I try lah. Okey, kita try eh. Okey, boleh. Okey, you ada soalan? Your soalan? Tak, macam saya terus macam terkesima dengan dia punya keberanian tu. Macam dia tak pernah buat. Suruh terus nak cuba terus. Mungkin kita tanya nantilah. Okey, dalam rasa macam dah jadi zombie. Saya dah ready. Level 0 tuan. Sila ajar saya. Level 0 before kita... Dia mengaku saya level 0. Tak apa, saya faham dia master. Okey, silakan. First, kita buka api. Ambil minyak sikit dekat sana. Oh, sikit je. Bila api dah masak, then you ambil garlic. Okey. Tarik ni. Air. Jangan pakai tangan. Pakai ni. Oh, pakai ni. Habis aku pakai tangan. Never use your hand. Mak. Okey. Oh, gitu je. Boleh buka. Jangan pakai tangan. Mau buka api, kasih panas. So, kita tengok. Once simmering, letak dalam. Okey, once big bubble dah naik, turn off. Okey, biarkan. Okey, then potong size. Tipis-tipis ke? Tipis-tipis. Okey, now you have this and this. Okey, dah ready. Okay. Keluarkan noodle. Okey. Okey, letak tepi ya. Buka api, kasih kering balik. Dah nak jadi. Ada kebanggaan di sini. Kebanggaan anak watan Singapura. Mak. Betul. Kenapa jadi gini? Tak apa. Dia pasal ada minyak. Okey. Now, masak. Okey, ambil garlic. Okey, masukkan mushroom. Okey, taruh dalam. Okey, now buka api. Okey, letak air. Letak air sikit. Okey, keluarkan. Okey, masukkan ni. Okey, gaul. Now, boleh. Saya tak tahu you nak kena tunjuk kan? Buka api. Tarik. Tengok sekali. Wow.
try this thing. Okay, dia gini. Okay, buka api dulu. Okay, buka api. jadi. Okay. Tak, tadi awak tarik, dia punya samyang dia melayang. Saya tarik, dia je macam bayang-bayang. Dia tak jadi apa-apa. Sekarang saya try tanpa api dulu. Mak kau bertabur. Tak boleh lah. Sudahlah. Suruh dia buat lah. It's not easy lah. Okay, so after this apa? Okay, sekarang ni actually dah ready. Oh, dah ready. Yes. Okay, now the last part is. Okay. Ambil ni. Ambil gunting. Okay. Okay, then you gaul. Gaul, okay. Ini kalau pelanggan order samyang goreng. Kalau pelanggan order carbonara, samyang carbonara, kita tambahkan demi cooking cream. Cian dia macam ini. Juga, eh. Gaul. Gaul. Ambil satu telur. Lepas dalam. Okay. Jangan buka api dulu. Now, saya pergi seasoning. Ini truffle cheese sauce. Itu pepper. Pepper. Chicken stock. Air sikit. Sikit je. Tengok. Air badan dia buka air kat situ. Kontrol api. Dah. Oh, berbuih dia dah eh. Sudah ready ni? Dah ready. Dah boleh serve lah. Yes. Tapi saya rasakan kalau Syukri buat tahu goreng dia macam simple sangat lah. Ya. Simple sangat lah. Apa kata Syukri pun take up the challenge lah. Boleh? Boleh? Pasal tahu goreng macam too easy lah. Too easy lah bro. Easy. Kalau dah offer, Syuk terima je lah. Set. Let's go. Okay. Syukri akan buat samyang carbonara. Samyang carbonara. Tapi ada tambahan. Aduh. Ada tambahan. Ini kita sudah tidak adil. Cuma tambah chicken chop and coleslaw. Tapi semuanya dah ready. Dah ready. Okey. Boleh? Okay. Tadi bila tengok apa Sujimi buat, rasa confident lah. Ambil minyak sikit. Minyak sikit. Sini ya. Okay, minyak sikit. Okey. Ambil sikit. Okey. Then ambil ayam. Ini. Macam mana kita nak tahu bila dah garing tu? Biasanya bila kita pakai kita punya sensor. What? Itu kalau dah biasa bang. Ini saya tak biasa lagi ni. Okey, bila dia dah senyap sikit and then balikkan. Okey. Okay. At the same time, okey, basahkan kuali dengan minyak. Dah, buka fish cake, kasi panas minyak. Pakai kaki eh? Pakai kaki. Eh? Okey. Wow. Ini level 10 ni. Wow, level tinggi saya Syukri. Ini bukan level 0 ni. Ambil satu sudu. Satu sudu. Ini level 10. Dia letakkan dalam situ. Dia sini. Dekat sini. Okay. Kita getuk sikit. Ada masak ni. Ini Sujimi lebih baik. Dengar tu. Tadi galik je saya kasi. Tangan. Yang penting tangan menggigil dia. Ni letak dalam. Okey. Dan sambil tu balikkan chicken. Okey, balikkan. Dah garing kan? Masukkan air. Yes. Berapa banyak? Cukup. Okey. Ini gaul sikit. Ada satu benda lupa lah. Apa dia? Kita lupa rebus. Alamak. Tapi macam mana ni? Kalau lupa, kan? Ini kita letak dalam mangkuk dulu. Alright. So sekarang mi macam mana ni? Kita nak angkat? Sekarang kita keluarkan. Okey. Alright. So kita angkat mi dulu. Okey, letak tepi. Okey, ini dah ready. Ambil. Okey. Letak tepi dulu. Okey, sini eh. Okey. Kita cepat mi dekat dalam. Okey. Sekarang kita main tarik. Okey, let's try eh. Tarik. Oi. Terplanting. Bro, jangan paksa bro. Lama-lama pecah juga ni benda tau. Jangan paksa. Ini namanya poker skill ni tak semua orang ada. Betul. It takes time lah, Betul. Okey, so lepas ni apa bang? Okey, selepas ni kita ambil krim dah. Okey dah. Next, ambil telur. Tapi telur kuning. Telur kuning dah pecah. Okey, so sekarang ni nak cepat mana bang? Okey, then ambil dia punya sambal dia kat sana tu. Sambal eh. Ambil seasoning dia. Okey. Dah. Cukup. Okey. Okey, dah. Dah. Okey. Now, kasi panas. Okey. Okey. Ini tak boleh lama kan? Dah. Tutup. Tak boleh. Dah. Okey.
plating eh? Ah, plating. Salad. Salad. Kita letak atas sini. Ini semua homemade apa? Semua homemade. Homemade eh? Okey. Coleslaw. Chicken chop. Alright. So, okay. Kita tabur atas. Then. Oh, lama. Kita okay. Ada kita punya. Oh, ada lagi. Last. Signature okay. Brown sauce. Brown sauce. So, ni kira semua jurang buat dekat sini. One full set. Okey. Alright. Alright. Wow. Wow, bro. Best lah. Macam. Okey, saya nak tanya. Sekarang you tengok dia masak dan kita masak. Your pandangan tentang kemahiran kita sebenarnya macam mana ni? Kemahiran tu memang ada. Cuma dekat level mana je. Level apa kita? Level mana? Cuma mungkin kat commercial, you all tak ada experience. Mungkin dekat rumah, you all lagi expert. Because it's your playground. This is my playground. Wah, positif lah dia. Bagus lah. Terima kasih banyak-banyak eh. InsyaAllah kita doakan you maju jaya dan dapat apa yang dicita-citakan. Let's go bro. Let's makan benda ni dan kita try. Okay, Syukri, macam mana pengalaman anda masuk dapur Zombie Grill? Panas. Okay. Berat. Tapi ini perkara yang kita tak nampak lah. Orang tak nampak? Tak nampak. Okey. Kita ada chicken chop samyang carbonara. Dan ni tahu goreng. Dan kita ada teh tarik float. Float. Oh, tapi yang ini Syukri yang buat. Level 10. Yang ni eh? Yang ini. Bukan tahu goreng tau. Ni master yang buat. Betul. Buat. I nak try dia punya tahu goreng. Kita tengok kuah dia dah memanggil lah. Mengancam. Okey, silakan. Kita try kuah dia dulu. Jom. Go ahead. Okay. Kuah dia dulu eh. Kita tengok kuah dia eh. Kacang dia banyak. Oh, wow, pekat. Best kan? Bismillah. Power ke? Wah, you must try. Okay, datang sini. Try sendiri. This is so good. Sekarang, you masakan. You nak I rasa dulu ke? You nak rasa yours dulu? Silakan. Okay, saya akan celup sikit dah. Silakan. Saya nak try dia punya sauce dia. Try sauce dia. Bagus kau grill benda ni. Jadi, sedap? Terbakar-terbakar sikit. Tapi ada standard je. Ada standard eh? Ha. Oh lama. Power bro. Nice. Okay. Nice kita try noodle eh. Noodle dia. Eh, kenapa kau punya tak pedas? Tadi aku buat aku pedas sikit. Ya, kenapa tak pedas? Tapi sedap kan? Tapi still nice. Sedap eh? Ya, sedap. Sedap tak? Puji sendiri ke apa? Eh, tadi tarik itu macam mana? Pengalaman tarik? Itu kalau senang cakap kan? Kalau tak tahu jangan buat lah. Itu kena ada skill lah. Betul. Macam, it's not easy. No, macam I think for all these hawkers, kira-kira orang dah buat. I tengok dia macam dah biasa. Bertahun-tahun. So, ada teknik dia lah, ada teknik dia. Tuan-tuan dan puan-puan, Zombie Grill dekat nombor 2 Jalan Masjid. Okey, datang sini kalau nak rasa Western dan Asian, makanan fusion. So, terima kasih Syukri. Terima kasih banyak kerana bersama saya. Dan kepada anda di luar sana, tolong kita like and share and support local, support hawker kita. InsyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum semuanya.